أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله حبيب المصطفى، وعلى آله وصحبه ومن هداه أما بعد. اللهم افتح علينا حكمتك. Wanshur علينا min khaza in rahmatik ya rahamar rahimin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli amin Sindang pendengar sekalian bersama-sama kita di dalam program kuliah takmir secara online anjuran daripada pejabat qadi daerah Keluang dengan kerjasama JAKIM saya Ahmad Daniel bin Muhammad Hassan, Guru Takmil Daerah Keluang. Pada hari ini akan membahaskan kitab Khosyah Sawi ala Tafsir di Jalan Lain di dalam tajuk Surah An-Nas, muka surat 116. Jadi tuan-tuan, muslimin dan muslimat, sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu SWT. Pada pertemuan kita eh, yang terakhir, eh, kita sampai eh, kepada ayat yang yuwaswisu fi sudurinnas iaitu eh yang melemparkan bisikan eh dan hasutannya eh ke dalam hati manusia jadi insyaallah eh hari ini kita habiskan surah annas eh Melalui ayat minal jinnati wan nas iaitu pembisik eh dan penghasut dari kalangan jin dan manusia eh maka kita lihat eh kepada eh, syarah eh, di dalam tafsir eh, tafsir jalan lain eh, minal jinnati wan nasi bayanu li syaitani al muwaswisi annahu jinni au insi eh, daripada kalangan jin dan manusia sebagai satu penerangan eh, bahawa syaitan yang memberikan waswas -was itu di kalangan jin eh, dan juga eh, manusia kaqaulhi ta'ala syayatinal insi wal jinn eh, syaitan syaitan manusia eh, dan syaitan-syaitan jin eh, dalam surah al-am au <tik> min <tik> eh, min jinnah ay eh, bayanun lahu wa nasu ataf ala waswasi eh, dan jinnah itu sebagai satu penerangan eh, satu penerangan iaitu penerangan kepada allazi waswisu fi sudurinnas eh, yang memberikan waswas -was, eh, di dalam hati manusia Eh, memberikan was-was dalam hati manusia siapa dia al-jinnah iaitu jin-jin eh, iaitu satu penerangan siapakah yang memberikan memberikan rasa was-was tersebut wan-nasu atof ala waswas dan aa, perkataan wan-nasu iaitu dan manusia diatofkan kepada waswas -was, Eh, disandarkan kepada was-was wa ala kulli yashmit eh kepada setiap perkara itu termasuk maksudnya apa dan manusia itu juga boleh juga memberikan rasa was-was, eh boleh memberikan eh, rasa eh, hasut eh, di dalam hati manusia. Seperti <tis> <tis> Syarrol lebih diwabanihi al maskura ini, eh termasuklah kejahatan labid, eh, labid bin Asam eh, yang mem eh, menyihir Rasulullah Sallallahu eh, Alaihi Wasallam, dan anak perempuan labid itu eh, yang telah disebutkan di dalam surah Al-Falaq wa taradal awwalu bi anna nasu bi anna nasa la yuwaswisu fi sudurihim annasu inna ma yuwaswisu fi sudurihim al jin eh dan terdapat eh satu masalah iaitu eh manusia itu tidak dapat memberikan waswas -was di dalam hati manusia eh, tetapi yang memberikan waswas -was di dalam hati manusia itu adalah jin wa ujiba eh, dan di uh, dijawab sesungguhnya bi anna nas yuwaswisu na aidan bi makna yaliku bihim fi zahiri summa tasilu waswasatuhum ilal qalbi wa tasbitu fihi bi tariqil muaddi ila zalika wallahu ta'ala a'lam Eh, maka eh, dijawab bahawa uh, sesungguhnya manusia juga boleh memberikan waswas -was dengan makna yang bersesuaian dengan cara yang bersesuaian eh dengan eh zahir eh, kemudian aa, bersambunglah was-was itu was-was eh, mangsa yang dihasut itu kepada hati kepada eh, dada watas bitufihi, fihi maka aa, terjadilah sifat was-was itu eh dengan cara eh yang eh membawa kepada perkara tersebut wallahu taala eh, dan Allah taala yang lebih eh, yang lebih mengetahui okey baik jadi kita lihat eh uh, huraian daripada Syekh Aswi hu <tuluhu> minal jinnati ismu jinsin jamai eh uh, firman Allah Subhanahu wa taala minal jinnah eh minal jinnah iaitu jin-jin eh uh, para jin ismu jinsi jam'i eh, dia itu adalah isim jinsi yang jamak eh, isim jins isim jinsi ni adalah uh, satu perkataan yang menunjukkan kepada kalau kita bahasa Inggeris sebut plural eh, plural iaitu eh, menunjukkan banyak eh, bermaksud maksud banyak eh, yufriku yufraku bainahu wa bainawahiduhu bil ya Ha, maka eh, dibezakan eh, di antara jinah itu dengan satunya dengan satu uh, dengan dia punya singular dia eh, dengan huruf ya Fayuqolu jinnu wa jinni eh, dikatakan jin dan jinniyu. Eh, kalau jinni, jinnu dua jinniyu itu bermaksud satu jin. Eh, seekor jin. Eh, tapi kalau jinnah maksudnya banyak jin. Kazanj wa zanj eh, seperti zanj wa zanji zanj wa zanji yun zanj ni ah banyak zanj wa zanji yu ah, seorang zanj zanj ni adalah mm, satu kaum eh satu kaum eh berada di Afrika jadi disebut zanj eh nama eh nama kaum kalau kita Melayui. wa ghaliban yufriku bita Tamarin wa tamroh dan sekebiasaannya, isim jenis ini dan ilmu bahasa Arab ni eh dibezakan dengan huruf ta naik huruf ta dekat belakangnya kata marin seperti aa, buah tamar buah-buah tamar wa buah tamratin dan satu buah tamar dan satu buah tamar Wazi ta fil jinnah sil jamaah dan ditambah ta pada jinnah itu ditambah ta itu kerana untuk menunjukkan sifat muannas iaitu perempuan jemaah itu bersifat dengan uh, muannas iaitu perkataan yang bermaksud kepada perempuan jadi kalau dalam ilmu sarah isim muannas isim muzakkar baik sammu bizalika listitanihim ay istitarihim anil uyun dinamakan dengan uh, perkara itu dengan nama jin kerana apa? Lishtina nihim iaitu tersembunyinya mereka daripada mata kita. Uh, jadi mereka itu tersembunyi daripada mata kita tu dinamakan jin. Wahum ajsamu nariyatun hawaiyatun. Eh, uh, mereka itu adalah uh, jisim yang diciptakan daripada api. Ya tashakkalu nabi suri syarifati wal khasisati. Eh, mereka itu mampu untuk uh, menjadi dengan bentuk yang baik ataupun dengan bentuk yang buruk. Watah Kamalayhim Suro tu watakat damamafihir. Eh, maka eh, mereka boleh eh, menjadi apa-apa uh, bentuk, eh, dan eh, telah eh, terbentuklah apa yang ada pada mereka. Kauluhu Baya nulisaytoni mawaswisu. Eh, maka disebut kat situ uh, penerangan kepada eh, syaitan yang was-was ai al-maskur bi kaulihi min syaril waswas -was. fa min bayaniyah masyrubatun bi tabai eh, maka aa, sebagai penerangan syaitan itu aa, yang memberikan waswas -was. -was. Aa, jadi perkataan min jinnah ini sebagai satu penerangan siapakah yang syaitan yang memberikan waswas -was itu iaitu jin tadi eh jin jadi syaitan daripada kalangan jin min <tuk dan> syaril <pake> waswas fa min bayaniyatun masyubatun bitam'in maka min itu dia nak sebut min yang bawa maksud sebahagian min ini boleh membawa maksud daripada eh daripada dan boleh juga maksud memberi maksud sebahagian eh contohnya dalam hadis al hayau min al iman eh malu itu sebahagian daripada iman ai ba'dul jinnatu wa aibadu jinnati wa badun nasi iaitu sebahagian daripada jin dan sebahagian daripada manusia ha, sebab itu minan jinnati wan nas daripada sebahagian jin-jin dan sebahagian daripada manusia-manusia sebab jin ni syaitan jin ini eh, bukan semuanya kerjanya muas-muas Ada eh? dia ada kerja-kerja yang lain Ayah kauluhu wan nasu atafu ala waswasi dan eh perkataan wan nas itu wan nasi itu diatafkan disandarkan juga kepada waswas. -was. Jadi kat manusia ini juga ada juga yang sifatnya memberikan waswas. Ay -was. walaf zushari musallatun alaihi maka lafaz eh syaril waswas -was, eh iaitu lafaz keburukan kita minta perlindungan min syaril waswasil khannas eh iaitu sifat lafaz buruknya aa, perkara pihak yang memberikan was-was itu termasuk juga di kalangan manusia-manusia yang memberikan was-was musallatun alaihi juga termasuk ka'annahu qala min syaril waswas -was allazi waswisu wa huwa jinna seperti mana seakan-akan kita kata kita nak sebut kita minta perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala min syaril waswas -was. daripada keburukan rasa waswas -was. -was eh yang wa allazi waswisu eh yang memberikan waswas -was. apa yang memberikan waswas -was? -was? wahwal jinnah iaitu eh para jin wa min syarri annasi eh daripada keburukan manusia wa alaihi fannasu la yasduru la yasdiru minhum waswasat waswasatu eh dan juga disebut eh juga ada satu pendapat yang menyebut eh manusia itu eh tidak terhasil daripadanya tidak keluar daripadanya perasaan was-was. eh manusia itu tidak boleh mengeluarkan rasa was-was. Eh, dia tak boleh masuk dalam hati manusia, dia pun mewas-waskan, dia tak boleh eh, dia tak boleh masuk dalam eh, diri manusia lain. Itu eh, ada pendapat yang mengatakan wa'ala kulli min al-ihtimalaini, eh iaitu a uh, disebut se ada dua eh pendapat, ada dua kemungkinan eh yaitu kemungkinan apa kemungkinan manusia itu boleh tak memberikan was-was ataupun tak boleh memberikan was-was wa qawluhu yashmilu aisharul musta'azi syarul musta'azu minhu syarul labidu ila akhirih eh, eh termasuk juga keburukan itu eh yaitu keburukan daripada manusia eh, manusia contohnya kat sini eh keburukan daripada Al-Labid dan eh Labid bin Asam dan anaknya. Al-Maskuraini ay fi surah tisabikah yang disebut di dalam surah Al-Falaq. Wa fihi taglibul muzakkar wa huwa labid wa ala mu'annasi mu wa huwa banatihi. Eh, iaitu taglibul muzakkar. Eh, disebut dengan menggunakan isim muzakkar. Eh, isim muzakkar wannas. Eh, minal jinnati wannas itu eh, merujuk kepada lelaki. Eh, lelaki. Eh, wa huwa labid iaitu merujuk kepada labid labid bin asam Muallamun anas wa banatihi dan isi mu'anas tapi isi mu'anas tak sebut kat situ kan eh, isi mu'anas iaitu kalau perempuan imra'atun sebut anas tu sebab apa kat sini namanya at-taglib iaitu tak mengumumkan sesuatu eh, macam kita lah eh, macam eh, dalam uh, lafaz kita kita guna seharian eh, kalau kita jumpa seorang seseorang kita akan kata assalamualaikum yang eh, assalamualaikum kalau kita jumpa dua orang pun kita tetap bagi assalamualaikum Eh, sedangkan dalam bahasa Arab assalamualaikum itu bila kita nak cakap dengan sekelompok orang yang ramai eh alaikum itu dia ada kata ganti nama antum iaitu uh, merujuk kepada orang yang ramai eh assalamualaikum eh bila orang jawab kita kita pun jawab waalaikumussalam eh kepada kamu semua jugalah kesejahteraan Eh, kalau ikut ilmu eh, bahasa Arab, kalau seorang patutnya kita kata Assalamualaika. Eh, kalau perempuan, Assalamualaiki. Kalau seorang, eh, kalau dua orang, Assalamualaikum Eh, tapi kita seharian, kita kita guna Assalamualaikum. Eh, itu juga ada babu tagelib. Eh, jadi, eh, macam ada orang bagi sa kirim salam kat kita kan. Eh, kita pun kata Assalamualaikum. Eh, ada yang disebut ada sebut eh, kalau macam kalau kita jawab wa'alaikumussalam, eh maknanya kita tak jawab salam lagi eh kita kena sebut eh waalaika waalaihissalam eh baru kita jawab salam eh tak bukan macam tu eh kalau kita jawab waalaikumussalam pun jawab, terjawab juga salam tersebut eh sebab apa sebab ataglib At eh iaitu eh kita mengumumkan eh lafaz salam tersebut iaitu termasuklah semua eh termasuk semua eh kalau nak ikut ah ha, ilmu bahasa Arab betul ah ha, bila yang kirim salam kat kita tu perempuan eh yang kirim salam kita lelaki ah ha, itu pun dia punya lafaz dia lain eh, kalau yang bagi sampaikan salam pada kita tu ah ha, lelaki yang kirim salam tu lelaki kita kena jawab kita nak kalau nak ikut ilmu bahasa Arab betullah eh, waalaika wa Eh, kalau dua orang yang sampai ke salam Waalaikumussalam. wa'alaihi salam Kan pening kepala kan eh, Banyak dia punya kata, kerja, kata ganti namanya Yang perlu untuk kita kuasai ha, uh, Jadi senangnya waalaikumussalam salam aja eh, Sampai juga eh, jawab salamnya eh, Tak ada masalah Baik Qauluhu Wa'taradal awalu Ay wahwa annahu Bayanu li syaitani al muwaswas Iaitu maka pendapat pertama mengatakan Eh, iaitu manusia itu tak boleh memberikan was-was. Jadi dia sebut uh, bahawa al-was-was itu bah penerangan kepada uh, syaitan yang memberikan was-was tak termasuk manusia. Eh. La yuwaswisu fi sudurihi munnas. Nah, kaza fi ba'di musuh. Eh. itu dia katakan eh, manusia itu tidak memberikan was-was kepada Uh, tidak memberikan was-was ke dalam jiwa manusia yang lain eh ke dalam hati manusia yang lain. Eh, ini adalah pendapat yang pertama. Ka'zafi Baqdinusuh eh begitulah dekat sebahagian eh nasah. Wal munasib kama fi ba'dih ala sudurin nas. Eh seperti mana sebahagian mereka menyebut eh tidak manusia itu tidak boleh memberikan was-was ke dalam aa uh, hati manusia yang lain waqauluhu bi makna yaliku bihi ma yang ini pendapat yang kedua pendapat yang kedua mengatakan manusia juga boleh memberikan rasa was, was eh ke dalam hati manusia yang lain eh dengan cara yang bersesuaian dengan manusia tadi eh dengan manusia yang kita kata penghasut eh yang kata eh nak memecahbelahkan seperti apa ai kanami mati wayah nasu naiz wayah nusu naiza zajar Eh seperti mana anamimah An Anamimah ini maksudnya pengadu domba. Eh pengadu domba ni eh Rasulullah sallallahu eh, alaihi wasallam memberikan ancaman. Eh ancaman yang cukup besar orang yang eh, mengadu domba. Maksudnya orang A ni eh dia pergi hasut dekat B kata eh C ni tak suka dia. Lepas tu dia pergi kat C dia kata pula B ni tak suka dia. A eh, B dengan C sebenarnya tak bergaduh tapi sebab A ni tadi yang hasut. Eh A e dihasut A dah A ni dihasut B dihasut C menjadikan B dengan C ini bergaduh. A e ni kita panggil annamim ataupun perbuatan ini panggil annamimah iaitu mengadu domba. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut la yadkhulunal jannata annumam. Eh tidak masuk syurga pengadu domba. Ya, eh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan ancaman kepada pengadu domba jadi kita ni sebagai seorang yang beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kita ni kena jaga lidah kita. Eh, kita kena jaga percakapan kita eh, supaya kita ini tidak menjadi annamim, iaitu orang yang mengadu domba. Eh, kalau jumpa kawan kita, kita yang ajar eh, supaya bersantai baik. Eh, kalau seorang kawan itu kata, "Engkau eh, kau ada dengar tak orang ni cakap pasal aku?" Jadi kita kata, oh boleh cakap yang baik-baik saja. Kita ajar eh, diri kita dan kita ajar kawan kita untuk bersangka baik. Eh, bukannya kita yang eh, makin menambahkan api. Eh, kita makin lagi mengumpat. Eh, dahlah kita mengumpat jadi pula pengadu domba. Ha, jadi kita sama-sama kita memohon perlindungan daripada Allah SWT dan eh, daripada syaitan Al-Hannas dan Eh, Anumam An ini iaitu Orang yang mengadu eh, Mengadu dober eh, Sebenarnya kita dengan seorang itu tak bergaduh pun Tapi sebab ada orang lain yang menjadi batu api Yang mengadu domba Maka boleh jadi kita boleh bergaduh dengan orang lain eh, Sebab adanya orang yang mengadu domba ini Yang eh, disebut oleh eh, Syekh Asawi sebagai uh, kita minta perlindungan minal jinnati wan nas. anas nas itu manusia yang memberikan was-was eh, -was ke dalam hati manusia yang lain. Eh, iaitu sifat annamiyah wa yahnusuna iza zajaru. Eh dan annamiy iaitu orang-orang yang lomba ini mereka juga akan takut bersembunyi jika mereka itu dimarahi. Ya, jadi kalau kena tengking, eh, kena selalu ha, ya, dia, dia senyap kan. sama juga sifatnya dengan syaitan itu apabila mendengar zikrullah. eh mendengar zikrullah, maka eh, dia pun akan eh, dia pun akan dari eh qauluhu muaddi ay musilu ila subuti qalbi eh maka eh, dalam eh, tafsir jalan lain iaitu yang akan eh, membawa kepada sifat waswas -was, iaitu akan sampai kepada terjadinya sifat was-was itu dalam hati. Eh, bila kita dengar uh, kita dengar sesuatu hasutan, hasutan. Jadi kita tak tahu benda tu ya kita tak yakin pun benda tu betul ke tidak, tapi sudah mendatangkan keraguan di dalam hati kita. Wallahu a'lam. Eh, Asyara bizalika ila tamamil Quran wa fi Quran bi surah isyaratun hasanah. Eh, ka'annahu kila man anzalnahu kafin eh wallahu alam ayat eh, maka eh penulis eh, tafsir eh, di dalam tafsir Jalalain ini menyebut wallahu taala alam ayat eh, Allah taala yang lebih mengetahui eh menyebut bahawa eh, kepada kesempurnaan eh, kesempurnaan al-Quran dan pada eh, disudahi al-Quran dengan eh, satu isyarat yang baik eh, seperti di mana seseorang itu berkata ma'anzalna hu tafid eh apa yang eh Allah Subhanahu wa taala turunkan itu mencukupi ma'farat nafil kitabi min syai eh dan eh, ap, tak adalah apa yang direka di dalam al kitab itu alquran itu sesuatu pun eh fala tatlubu ba'dhu syai'an maka janganlah kamu meminta selepas daripada al-Quran. Ini suatu maka nak minta lebih dah dah cukup dah apa yang ada dalam al-Quran, bal iktasara 'alal amali bihi dan uh, fokuslah kepada uh, mengamalkan apa di dalamnya. Apa yang ada dalam al-Quran ni dah banyak dah kita, Eh kita amalkan apa yang ada dalam al-Quran. Wa sta'iz billahi minasyaitani walhasid eh, dan mintalah perlindungan daripada Allah dengan Allah Subhanahu Wa Taala daripada syaitan eh, dan daripada orang yang hasad li annal abda iza tammat nikmatullahi alaihi eh kerana eh jika seseorang hamba itu jika sempurna jika banyaknya nikmat Allah taala eh ke atasnya jika seorang itu eh cukup serba serbi dia kan eh jika Allah Taala bagi dia nikmat iman, nikmat kesihatan, lepas tu kaya pula tu, kaya pula tu, lepas tu handsome pula tu eh dia dapat macam-macam eh, nikmat maka apa jadi eh kasurat hasaduhu insan wajib eh maka banyaklah ah uh, banyaklah hasad orang eh daripada kalangan eh kalangan jin dan eh, jin dan manusia. jadi bila banyaknya nikmat yang Allah SWT berikan kepada seorang itu, maka dia hendaklah mohon perlindungan. Mohon perlindungan daripada Allah SWT. Hei, kerana banyaknya orang yang akan hasad. Hei, banyaknya jin, syaitan-syaitan kalangan jin yang akan memberikan was-was ke dalam hati hei, seseorang manusia itu. Hei, jadi, kalau seorang yang merasa hasad, kenapa itu hasad? Hasad itu bermaksud dia nak orang lain hilang satu nikmat eh dia nak seseorang itu hilang satu nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada orang lain jadi dia rasa dengki eh dia rasa dengki dengan dia nak sangat nikmat yang seorang itu ada hilang jadi daripada perasaan ini kita kena minta perlindungan sebab itu adalah sifat manusia biasa eh yang tidak suka dengan eh yang tidak suka dengan Um, nikmat yang telah Allah Taala berikan eh, kepada kepada orang lain. Jadi eh, tuan-tuan dan -tuan, -tuan Allah Subhanahu Wa Taala eh, semoga dengan ilmu yang dikongsikan tadi memberikan manfaat eh, dan keberkatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala eh, kepada diri saya dan sidang pendengar sekalian. Jadi sebelum mengakhiri kuliah, marilah kita bersama-sama membaca doa. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan diri kita dan keluarga kita serta seluruh umat Islam daripada dijangkiti COVID-19 dan pulih seperti sedia kala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahil-, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas saminul 'alim. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal junun wal juzab wa min sayyiatil asqam wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin amin dengan ini saya akhiri kuliah kita dengan bacaan tasbih kifarah dan suratul as subhanakallahumma wa bihamdi ashhadu alla ilaha illa anta أستغفرك وأتوب إليك العصر إن الإنسان بيوس إلا الذين أمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته